Assalamualaikum semua. Saya nak tanya dulu, kat sini ada tak yang bila bangun pagi, kahak ni pekat macam gam? Sini jap saya nak share, ada testimoni yang asli dari pengguna teh kursus Al-Hindi kita. Okey, mari saya bacakan. Kursus Al-Hindi baru sampai semalam dan dah amalkan. Ni nak terus bagi review. Pagi ni bangun, kahak terus keluar segumpal. Alhamdulillah. Tak sangka cepat sangat efek dia. Syukur Alhamdulillah. Nampak tak? Barang baru sampai semalam, tapi efeknya boleh nampak sampai hari ni. Ini bukan ubat, tuan-tuan dan puan-puan. Ni adalah teh untuk bantu melegakan sistem pernafasan. Bukan setakat kahak saja, batuk boleh, sesama boleh, yang ada resdung boleh, sampailah jangkitan paru-paru. Semua insya-Allah boleh dilegakan. Okey?